Hai, Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak sharekan dekat anda cara untuk buat kek span vanila. Jika anda baru kali pertama menonton video di channel Sis Damia, boleh tekan butang subscribe dan tekan butang loceng di sebelah kanan. Okey, jom kita mula. Langkah pertama, masukkan 3/4 cawan tepung gandum, 1 sudu kecil baking powder, ayakkan sekali. Kalau ada yang berketul, tekan-tekan sikit dengan spatula bagi hancur. 8 sudu besar gula kastor. Masukkan 1 sudu kecil perisa butter vanila. Kalau anda nak tahu, bau dia lagi sedap daripada esen vanila yang biasa. Boleh dapatkan di kedai yang jual peralatan bakery. Kalau tak ada, esen vanila yang biasa pun boleh. Masukkan 1 sudu besar ovalet, 5 biji telur Gred A. Untuk elakkan bau hanyir telur, guna telur segar dan buang tali pusat telur. Putar dalam 2 ke 3 minit sampai gebu. Masukkan 4 sudu besar susu penuh krim. Satu per 4 cawan minyak masak ataupun minyak jagung. Yang ini saya menggunakan loyang saiz 4 inci, boleh dapat dalam 6 sukatan. Loyang sapu dengan margarin. Bahagian bawah kita lapik dengan baking paper. Tuang adunan dalam 3/4. Bakar kek pada suhu 160 darjah Celsius selama 30 ke 35 minit ataupun mengikut kesesuaian oven masing-masing. Kalau nak tahu kek dah masak ke belum, cucuk sikit dengan lidi. Kalau masih basah, tambahkan masa membakar. Sejukkan kek dan terbalikkan di atas redai. Okey, dah siap. Jangan lupa like dan follow Sis Damia di YouTube, Facebook dan Instagram. Terima kasih.